أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. Oke, di sini adalah bukan perkataan, dan disebut di sini adalah huruf-huruf muqatta'ah, huruf-huruf yang terputus atau yang terpotong, dan disebut dengan nama huruf. Alif disebut alif, lam disebut lam tetapi dipanjangkan 6 harakat, mim disebut mim tetapi dipanjangkan 6 harakat. Di antara lam dan mim ada dengung 2 harakat, ra 2 harakat. Sekali lagi, alif lam mim ra. Tilka ayatul kitab. Walladhi unzila ilayka min rabbikal haq. Apabila kita berhenti pada huruf qaf yang bertanda syaddah, bunyi lantunan suaranya akan berlaku lambat sedikit. Mir rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawunaha. Apabila perkataan tersebut merupakan kata nama, dan Allah merupakan kata nama, huruf alif yang tiada baris ini akan dibariskan dengan baris atas, berbeza dengan perkataan dalam bentuk kata kerja perbuatan. Berbeza di sini, kata nama berbeza. Kata nama kita akan membariskan baris huruf alif ini dengan baris di atas sahaja. Kita akan membariskan huruf alif ini dengan baris di atas. Kita akan baca A. Sekali lagi, Allahul ladzi. Sekali lagi, Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawunaha thumma istawa 'alal 'arsh wasakhkhara asy-syamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqai rabbikum tuqinun. Di sini mim mati berjumpa dengan huruf ba, ikhfa syafawi, kita dengungkan 2 harakat. Dengung 2 harakat. Sekali lagi, yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqai rabbikum tuqinun. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا وَمِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ